Morning korang. Hari ni siapa nak tahu secret untuk saya punya resipi milk booster. Ha, memang pekatlah susu badan kalau buat resipi ni. Okey, kita nak masak granola oats, okey, yang flavor chocolate. Now first korang panaskan kuali ke tak apa benda tu. I panggil vision pot lah. Alright. Nah, siapa nak tanya muka saya masam ke tak masam, siapalah pagi-pagi tu senyum, saya pun tak sedar sangat dah senyum dah. Okay, now first of all korang masukkan heavy cream eh. Okay, heavy cream. Lepas tu korang panaskan, masukkan oats tadi yang flavor chocolate. So kita nak pakai berries dengan avocado. Cara nak pilih avocado tu, kalau dark skin lah kita nak pakai dah coklat-coklat sikit, yang tu dah masak dah, so at least kita boleh pakai terus. So pakai half je, balance half kita pakai untuk resipi lain. So korang ha potong nipis-nipis macam tu, sambil tu kita kopi-kopi lah dulu. So tunggu granola tu masak, lepas tu korang ambil strawberries. Now avocado tu milk booster, strawberry tu milk booster, tapi avocado tu bagus untuk kesihatan bayi sebab bagus untuk dia punya brain. Berries pula bagus untuk kesihatan jantung ibu. Now sesame, black sesame pun milk booster juga. Okay, lepas tu ha telur kita nak buat tu untuk saya punya breakfast. Okay, lepas dah masak, masukkan garam sikit, tuang granola tu alright dalam satu mangkuk. So ada heavy cream, salt dengan apa lagi? Granola tu lah. Lepas tu korang cucun-cucun avocado tu dekat atas, comel-comel. Lepas tu top up dengan strawberries korang tu. Nak kena estetik sikit lah kononnya sebab buat video lah kan. Now, combination ni adalah very very good milk booster but with benefit untuk baby dan juga ibu. Okay, siapa dah try resipi ni jangan lupa tag Dr. Sandra. Love you guys.